அவரை நாங்கள் இன்னும் பார்த்ததில்லை, பேசினதில்லை, எதுவும் தெரியாது அவரை பற்றி. இன்னும் அவங்க வந்து ஓட்டும் கேட்கலை. அதனால் இவர் வந்திருக்காரு. நாங்கள் எப்பயுமே பாரிசனுக்கு தான் போடுறோம். நாங்கள் நல்லதே நினைப்போம், நல்லதே நடக்கும். Nak kata kuat dia tak kuat sangatlah, akhirnya tak ada jugalah. Akhirnya lebih lagi lebih end pada pembangkang tu. Memanglah menang dia, orang pemerintah terbaik lagi. Kita tak mahu kecoh-kecoh apa, bila satu hal besok mesti gaduh punya kan. Kita tak mahu itu macam ni. Sekarang kita kerja, okey. Pagi boleh kerja, petang pun boleh kerja, malam pun kalau ada rosak apa boleh kerja semua kan. Senang, hati pun senang kan, duduk relax je kan. Sekarang pagi petang-petang pun boleh minum kopi kat kedai ni. Yang itulah kita nak. Parlimen saya tahu, Parlimen kali ni adalah orang lain tapi daripada kalangan MIC juga. Jadi saya rasa benda ni walaupun ada perubahan, tapi saya rasa memang pengundi tak akan lari ke mana lah. Sebab yang pergi pun MIC, yang ganti pun MIC. Jadi saya rasa pengundi memang tak akan lari ke mana. Saya pilih apa ni biar ni sebab biar apa ni ada keamanan. Yang penting keamanan negara lah. Itu yang bagi pendapat saya lah. Jadi kalau kita tukar apa ni parti yang lain-lain, takut nanti jadi huru-hara, mula kita nak tidur tak senang, nak makan tak senang. Itu pendapat saya lah. Datuk G. Panibul ni kira dah kenal dulu dah dengan beliau ni. Sebab beliau ni dah pernah turun padang ke Alpih Betau dan dah mesra dengan kita orang. Tak ada masalah. Jadi mana-mana parti yang nak bertanding tu tak apa, sebab dah syarat dia kena bertanding. Tapi kita tak akan pangkah pada berpihak pada pembangkang. Kita memang sokong tetap pada BN. Dia mula support kudupan Datuk ke. Dia orang ini kira lah, adanya yang kumpa sandosan. Adi mari, no, yang terinjau orang lain ramai adu kudu kereta gaga, na, untuk no support pelan terkak. Bagi saya kerjaan orang kerjaan berasa nasional ni, bagi saya orang kata saya banyak berterima kasih lah, sebab selama ni kita duduk Malaysia ni kira aman lah. Tak ada, orang kata tak ada masalah. Tak ada kira mas, bagi saya cara yang paling kita duduk selesa lah. Makan minum pun kira senang lah, berbanding negeri orang lain lah. Thank you.